Okey, kita start dengan gelombang. Apa yang special tentang gelombang berbanding dengan yang kita belajar sebelum ini? Dengan sebelum ini kita belajar objek, ada jisim, ada momentum. Tetapi untuk gelombang, apa yang bezanya sikit? Gelombang tiada jisim. Boleh juga cakap begitu, tetapi kita nampak tapi gelombang dia ada apa? Gelombang, bila gelombang dihantar dari satu tempat ke satu tempat kan, kita akan dapat pemindahan apa? Macam bunyi pun kan? Macam sekarang saya bercakap kan. Bila saya bercakap sekarang, bukannya udara saya dari sini sampai kepada kamu kan? Ya, jadi pemindahan apa? Pemindahan? Apa yang terpindah? Tenaga, kan? Tanpa pemindahan jirim. Objek itu bukannya bergerak dari sini ke situ kan, tapi ada pemindahan getaran begitu kan, maksudnya ada pemindahan tenaga. Okey, gelombang melintang macam mana dia bergerak? Macam yang Zara di sini, dia bergerak macam mana? Adakah dia bergerak begini mengikut gelombangnya? Ya ke tidak? Tidak bukan. Zara-zara dalam gelombang tersebut. Contohnya katakan ini adalah satu spring kan, ataupun satu tali kan. Satu tali, kemudian kamu gerakan di atas bawah, atas bawah, atas bawah, atas bawah. Okey, kita nampak gelombangnya seolah-olah bergerak. Kan? So patternnya bergerak, tetapi titik ini dia sebenarnya bergerak macam mana? Dia akan bergerak ke atas, kemudian dia akan bergerak ke bawah. Nampak tak? Okey, tapi gelombangnya bergerak ke depan lah kan, tetapi zara-zaranya bergerak atas bawah saja kan. Okey, so arah pergerakan zara dengan arah perambatan gelombang, patternnya bergerak ke kanan, tetapi setiap zara kamu tengok dia hanya bergerak atas bawah. So arah pergerakan zara berbeza. Macam mana berbezanya? Satu ke kanan, satu ke atas bawah. Apa? Berserenjang dengan arah perambatan gelombang. Okey. Manakala kalau kita mau ukur magnitude, amplitude, kita ukur dari mana? Ada maksimum ke minimum. Apa? Dia punya tengah-tengah kan, dia punya keseimbangan. Sebenarnya inilah A. Okey, amplitude diukur dari keseimbangan. Okey, manakala macam mana kita ukur panjang gelombang? Kita boleh ukur titik mana? Contohnya kalau kita ukur dari titik ini, kita ukur sampai di mana? Zoom in sikitlah. Titik ini kita ukur sampai mana? Yang atas ke sini sudahkah satu gelombang? Belum kan? Satu lambda belum kan sampai sini kan? Okay, so ini adalah satu lambda lah. Nah, kamu nampak dua titik ini sebenarnya dia akan, contoh begini, kamu nampak tak sini akan turun, ini pun akan turun. So dua titik ini dia akan naik turun pada masa yang sama. Nampak kan? Itu adalah kita panggil dia sefasa. Okey. Ataupun titik maksimum sini sampai titik maksimum sini. Ini juga adalah lambda. Okey, sebab kita nampak titik ini akan turun juga, ini titik juga akan turun. Okey, diukur dengan dua titik bersebelahan yang bersefasa. Okey, manakala gelombang membuju, contohnya gelombang bunyi, apa akan berlaku? Zara-zaranya bunyi, katakan bunyi dia begini, jadi zara-zara udara dia akan bergerak kiri kanan kan? Okey, so arah pergerakan zara adalah
apa hubungannya dengan arah perambatan gelombang? Yang ini ke kanan, yang ini ke kanan ke kiri. So selari kan dengan arah perambatan gelombang. Okey, macam mana kita ukur panjang gelombang? Ini susah nampak sikit, tapi kamu nampak ada di sini dia paling mampat dan juga di sini paling mampat. Ini semua dekat kan? So sini sampai sini lah, sini yang jadi satu lambda. Ya, sama dengan Ataupun yang paling longgar dengan longgar tapi susah dinampak sikit kan? Okey. Okey. Formula? Tak banyak formula kan topik ini. Tengok selari. Okey. Frekuensi dan laju gelombang. Sebelum itu tempo dulu. Apa itu tempo? T. Tempo ialah masa untuk melengkapkan satu apa? Ayunan lengkap. Okey, so contohnya titik ini dia akan turun, dia akan naik, dia akan turun balik ke sini kan? Okey, so satu ayunan lengkap. Okey, T digunakan simbolnya apa? T besar, tempo. T guna simbol apa? Tempo kita guna T besar lah kan? Okey. Okey, apa tu frekuensi? Bilangan sudah saya tulis. Frekuensi ialah bilangan ayunan lengkap per saat. Okey. Jadi apakah hubungan F dengan T? Dan kenapa? Secara logiknya. Katakan T sama dengan 0.2 saat. Apakah maksudnya? Dalam 0.2 saat dia sudah membuat satu ayunan lengkap kan? Okey. Frekuensi pula jadi berapa ayunan lengkap dalam satu saat? Kalau 0.2 saat satu ayunan, satu saat berapa ayunan? 5 kan? 0.2, 0.2 ataupun 0.1 lah, senang sikit. 0.1 saat. So satu saat dia 10 kali kan? So dia 10 Hz. So boleh nampak formulanya? 1 bahagi T, tempo. Okey, bagus. So unitnya sebenarnya S-1, tetapi dibagi lagi unit yang special, iaitu Hertz. Hz. Alright. Apa pula kaitan dengan lambda? Dalam masa T, gelombang akan bergerak sejauh berapa? Okay, so contohnya kamu tengok titik A ni kan. Titik A ni apabila gelombang kamu mau bergerak ke mana? Ke kanan ke kiri? Ke kanan, maksudnya begini kan? Patternnya kan? Okey. So kamu tengok patternnya yang ini sini ya, sini sampai sini, ini satu panjang gelombang kan, satu lambda. Okay, bila dia bergerak ke kanan, kamu tengok titik A kamu turun, lepas tu naik, lepas tu dia turun balik. Nampak? Sekali lagi ya. So yang satu lambda ini bila dia ngam-ngam bergerak satu lambda, titik A ini akan turun, naik dan turun balik. Maksudnya A ini masanya apa? T kan? Yang A ini menggunakan masa T. Bila masa T, gelombangnya akan bergerak sejauh lambda. Okey ya? So kita tengok di sini. Dalam masa T, gelombang akan bergerak sejauh berapa? Lambda lah kan? Okey, so bolehkah dapatkan formula untuk hal laju gelombang? Apakah formula hal laju? Kadar perubahan sesaran kan? Okey. So sekarang dia bergerak lambda dalam masa T. So di atasnya lambda, di bawahnya T besar, iaitu tempo. Okey. Tetapi boleh juga kita ubah ini, sebab kita tahu satu T adalah F.
So dia jadi F lambda. Nah, itulah formulanya V sama dengan F lambda kan. Oke, next. So daripada bila kamu tengok graf pun kamu kena berhati-hati ya. Contohnya bila kamu nampak graf ini dan kamu nampak bentuknya oke, bawah, atas sampai bawah. Tapi kamu kena faham 4 ini ialah apa? Adakah dia tempo ataupun dia lambda? Dia bergantung kepada paksi itu. Kamu tengok apa yang dia sedang lukis. So dalam ini jarak, so maksudnya ini adalah lambda. Oke, manakala yang ini tengok paksinya pula adalah masa, so untuk satu pusingan lengkap sini pula adalah tempo. Oke, so jangan tertipu oleh grafnya, kena tengok paksinya. So kadang-kala dia ada dua graf kan, satu graf untuk dapatkan lambda, satu graf untuk dapatkan tempo. Lepas tu dia suruh minta kira halaju gelombang. Tiada masalah lah kan. Hanya pastikan semua unit oke ya. Saat lah, guna saat, meter, hertz. Oke, kemudian muka gelombang, garis-garis yang menyambungkan titik-titik sefasa berselanjang dengan arah perambatan gelombang. Paling senang kalau kita buat gelombang air. Kalau kita nampak gelombang air itu bergerak ke depan macam ombakan, iaitu gelombangnya begini kan. Kan kalau kamu letak pensel ke apa dalam air, kamu bawa atas bawah, kamu akan nampak muka gelombangnya yang bergerak, tapi ini pula arah perambatannya lah. Dan dia selalu 90 dengan arah perambatan lah. Oke, so kalau dia mencapah, samalah kalau gelombang yang paling senang, kamu buat saja satu dot begini, kamu akan nampak muka gelombangnya begini. Oke, manakala kalau dia menumpuk, kita nampak muka gelombangnya begini. Oke, so untuk pantulan, kita tahu daripada cahaya pun sudutnya akan sama kan. So sudut I sama dengan sudut R. Oke, di mana kalau kita lukis muka gelombangnya, kamu sebenarnya boleh nampak apa berlaku. Contohnya ini, yang ini, lepas tu dia akan terpantau begini kan. Kalau begini, so kamu nampak yang ini kan, yang ini ya. Bila dia sampai ke sini, yang ini pula akan terpantau ke sini. So ini akan sambung ke sini. Apa saya zoom in lah. Masih muka gelombang ini, bila dia sampai sini, bagian sini sampai sini, bagian seterusnya sepatutnya sini kan. Tapi ini sudah terpantau ke sini. So ini akan teruskan pergerakan sini, sehingga kan semua terpantau ke sini. Oke. So pantulan tak banyak lah, sebab juga selalu ditanya apa berubah dan apa tidak berubah dalam pantulan. Kita ada V, kita ada F, kita ada lambda, kita ada sudut tadi. Adakah panjang gelombang dia berubah dengan frekuensinya, dengan halajunya untuk pantulan? Tidak kan, sebab dia masih dalam medium yang sama kan. Medium yang sama, halajunya sama, frekuensinya sama, lambdanya sama lah. So yang dia hanya berubah dia punya arah lah. Oke, tetapi sudutnya sama kan, sudut pantulannya, sudut 7 sudut ini. VF lambda. Amplitude kalau dia tiada kehilangan, rasanya tidak berubah juga lah kan amplitude-nya. Oke, kalau tiada kehilangan tenaga. Oke, bagaimana mau terangkan pembiasan? Kenapa pembiasan berlaku? Yalah, dari cahaya kita tahu sudah. Bila dia memasuki medium lebih tumpat, dia akan mendekati normal kan. Tapi pernahkah terfikir kenapa dia akan terbias? Yang kita tahu ialah yang akan berubah sebenarnya adalah halaju V.
V akan lebih perlahan. Okey. Jadi kenapa dia terpesong? Pernah ada fikir? Gelombang bila dia tukar medium, dia kalau dia perlahan, kenapa kau pula sudutnya perlu bertukar? Tak pernah. Ataupun dia sebenarnya dia senang diterangkan kalau kita tengok muka gelombangnya. Ataupun kalau kita tengok kereta, kalau kereta dia bergerak dah dua medium. So katakan jalan okey, lepas tu tiba-tiba jalannya tak okey. Apa akan berlaku? Slow kan di sini kan, di tengah-tengah kan. Nah, laju, lepas tu perlahan, tapi macam okey je. Dia ada juga dia berubah arah. Kan? Sebab yang ini kita kena tengok dia punya arah 90 kan. Apa akan berlaku kalau dia cuba katakan ini jalan bagus, ini jalan tak bagus. Contohnya lah ini sempadannya lah. Cakap jalan. I think atas bawah bagus. Alright. Apa akan berlaku kalau kereta itu begini? Dia sedang menuju ke sini. Sini jalan tak bagus, so dia akan perlahan. Apa akan berlaku kepada kereta tersebut selain hal lajunya perlahan? Kenapa? Kamu tengok, sebab kamu tengok dua tayarnya kan. So bila dia sampai ke sini, tayar ini sudah masuk ke sini. So tayar ini akan bergerak dengan lebih lambat berbanding dengan tayar masih di luar kan. So yang ini lambat, so terpaksalah kereta dia akan secara otomatiknya dia akan terpesong ke sini. Nampak kan? Sebab ini lambat dulu. Manakala bila dia keluar, I think something like this lah. Bila dia keluar, tayar mana yang keluar dulu? Sini kan. Ya, ini masih di dalam. So tayar ini lebih cepat daripada tayar ini. Apa akan berlaku pada arahnya? So dia akan gerak ke sini lah. Nampak ah? Okay, so itu yang sebenarnya juga berlaku kepada gelombang. Dan di sini kena berhati-hati sebab bila kita lukis katakan sini, sebab yang kita lukis begini sebenarnya melambangkan apa? Yang ini melambangkan apa? Ini adalah panjang gelombang kan? Okey, antara muka gelombang. Saya lukis dari sini, kita lukis dari sini ya, supaya kita pastikan dia sampai sini. Okey. So muka gelombang ini bila dia sampai sini, bahagian ini telah masuk ke dalam medium yang lebih tumpat. Oleh itu dia akan lebih perlahan kan. So kalau V-nya perlahan, apa akan berlaku kepada lambdanya? Tapi kamu kena tahulah, untuk cahaya begini V-nya berubah tetapi F-nya tidak akan berubah. F tetap. Lagipun untuk cahaya kita tahu warna itu di F berlainan, warnanya berlainan kan. So kita nampak lampu cahaya yang sesuatu warna dia terbias, warnanya tidak berubah, hanya dia berubah arah. Maksudnya F-nya tidak berubah. So kita tengok formula. So kalau V-nya menurun dan F-nya tetap, bermaksud lambdanya meningkat ke menurun ke tetap? V menurun. Okay, so maksudnya dia akan lebih dekat. So kita tengok bahagian ini dia akan lebih dekat, dia lebih perlahan. Adakah dia bergerak begitu jauh juga, ataupun kurang, ataupun lebih? Sebab lambat kan dalam bahagian itu. So dia akan lambat kah? Lambat maksudnya dia akan begini. Nampak? Yang ini yang lambda asalnya. Okay. So itu sudah masuk, sudah lebih dekat. Okay, so seterusnya bila dia sampai yang kedua, dia akan sudah begini. Nampak? So dia sudah terpesong. Dan juga lambdanya, kamu nampak dia sudah memendek.
sebab kita sedang bergerak lebih perlahan dalam gelombang ini. Okey, cuba fahamkan lah. Walaupun yang ini I don't think kamu, kalau dia suruh lukis, kamu kena pastikan lambda ini juga lah kan, yang dia punya jarak. Okey, so kalau kita faham dari sini senang. Dan juga kita nampak kenapa dia terpesong. Okey, in fact kalau dia kamu mau proof dia punya sin I sin R kan, boleh di proof juga dari gambar raja ini, tapi saya rasa tak dalam syllabus. So cukup di sini untuk kamu tahu sudut 7 dalam kes ini dengan sudut A, I lebih besar daripada A. Kalau daripada kurang tumpat kepada lebih tumpat. Okey, so apa akan berubah dan apa tidak akan berubah. So ini penting juga. Yang kita pasti hal lajunya berkurang. So untuk pantulan hal laju sama, tetapi di sini hal lajunya berubah. Betulkah kita tulis tadi? Sekejap lah. Yang tadi tidak berubah VF lambda A, berubah arah. Yang sini berubah V F okey, lambda. Manakala F tidak berubah, amplitude sepatutnya tidak berubah juga kalau tiada kehilangan. Okey, itu untuk pembiasan. Untuk gelombang kadang-kadang mereka guna yang contoh apa kan, mereka contoh letak air, lepas tu dia letak plastik ke apa ke. Tapi ini kamu kena ingatlah apa bezanya air cetek dengan air dalam. Rasanya mana lebih laju lah, dia air cetek ke air dalam? Hal lajunya, hal laju air di dalam air cetek dia laju ke dia lambat berbanding di cetek yang laju? Pasti. Cek kalau ada buku air cetek laju. Okey, so yang ini kena ingatlah air cetek hal lajunya lambat. Hal lajunya lambat, lambdanya kecil. So kita nampak muka gelombang itu dekat kan. Okey, berbanding dengan yang air dalam. Okey, jadi kawasan air cetek bertindak seperti kawasan bertumpatan tinggi. Okey, so ingat itu saja. Okey, ya, pembelauan penyebaran gelombang selepas melalui celah ataupun penghalang lah. Ini saya rasa kita dari biasanya kita boleh nampak bila gelombang melalui satu lubang dia akan bertukar menjadi begini kan. Okey, tetapi kalau lubangnya besar sedikit kesannya tak begitu jelas sebab dia akan begini. Okey, so kesannya lebih jelas kalau dia punya lubangnya ngam-ngam, sebenarnya lebih kurang dengan dia punya lambda lah. Okey, so yang penting di sini kita perlu tahu VF lambda sama ke tidak sama atau berubah ke tidak, sebab dia masih medium yang sama kan. So semua ini masih sama. Okey, tetapi kamu nampak gelombang itu dari tempat kecil sebar kepada tempat besar, sudah tentu amplitude akan berkurang lah. Sama juga tenaga lah, tenaga akan tersebar kan. Alright. Next fenomena. Okey, resonance. Apa maksud resonance? Yang sampai yang kan selalu contohnya yang kalau gelombang bunyi ngam-ngam dengan cawan sama cawan itu pun boleh pecah ataupun di jambatan. Apakah situasi yang kamu boleh nampak? Kalau ada definisi je lah, dia sistemnya dipaksa berayun oleh satu daya berkala. Okey, satu sistem kalau dia berayun sendiri ataupun kita paksa dia berayun, apabila frekuensi daya yang kamu kenakan sama dengan frekuensi asli, kita akan dapat pemindahan tenaga yang maksimum. So amplitude akan semakin besar. Contohnya, bolehkah kamu bezakan frekuensi asli dengan frekuensi daya? No,
kan. Oke, tak apa. Contoh apa yang kamu selalu nampak frekuensi? Contohnya bandul, kan? Bandul. Kalau kamu lepaskan sahaja, dia akan berayun dengan sendiri, kan? Oke, so itu frekuensi aslinya. Oke, ataupun spring. Spring dengan pemberat. Kamu tarik ke bawah, lepas tu kamu lepaskan. So dia akan berayun dengan frekuensi asli. Oke. So yang kena faham pula itu yang kita yang memaksa dia. Kalau kita yang paksa dia berayun, nanti satu daya berkala. So contohnya apa yang kita boleh paksa dia ayun? Katakan dia sendiri tak berayun. Nak ada macam mana lukis kaki di atas kamu panggil apa nih, buayan kah? Buayan. Oke. So dia sendiri tak berayun. Oke. Tetapi kalau dia berayun, dia ada frekuensi aslinya. Faham? Oke. So kamu yang paksa dia berayun, kamu yang push dia. Oke. So kamu tengok apakah rentak kamu akan push dia untuk supaya dia boleh naik tinggi. Kan, kamu akan push dia satu kali, lepas tu dia akan naik, lepas tu dia akan, sepatutnya kamu di sini kan. Oke. Bahaya di tengah-tengah, mati. So kamu akan push dia, so dia akan pergi ke atas, lepas tu dia balik ke situ, lepas tu kamu push sekali lagi kan. So dia akan naik, dia akan turun, kamu push sekali lagi. So maksudnya kalau kamu push dia, rentaknya sama dengan dia punya frekuensi asli. Nampak kan? Daya yang kita push sama dengan frekuensi aslinya, pemindahan tenaga adalah maksimum. So daripada kita pindahkan tenaga kepada dia, dan oleh itu amplitude-nya akan semakin besar lah. Kalau terlalu kuat dia boleh terbalik begini kan. Oke. Yang ini coba, siapa ada bayi di rumah? Siapa ada adik di rumah yang masih bayi kah? Kan yang ada buaya begini kan. Bayinya di sini. Kalau kamu push, kamu lepaskan, kamu tengok dia punya frekuensi up down begitu kan. So kalau kamu ikut dia frekuensi ngam-ngam dia up down, apa akan berlaku pada bayi tersebut? Semakin tidak. Kalau frekuensi kamu sama dengan dia akan semakin besar amplitude-nya, nanti dia terjatuh. So kena berhati-hati. Oke, so sama dengan yang, in fact kalau yang ini, kalau kamu ada spring kan, kamu boleh uji, kamu gerakkan springnya di sini. Kalau ngam-ngam dengan dia memang akan terjatuh. Oke, so contoh-contoh lain lah, macam jambatan dan sebagainya. So jambatan pun boleh runtuh kalau ada angin yang ngam-ngam dengan dia, ataupun bila jambatan itu ramai orang berjalan pada rentak yang sama, kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. So dia pun akan semakin bergetar. So kalau amplitude semakin besar, dia akan roboh lah tu. Oke, so kita skip, tengok lagi ya, apa lagi. Oke, interference membina. So kalau puncak tambah puncak, so kalau ini A tambah A, so akhirnya amplitude-nya 2A lah kan. Oke. Yang ini gerak sini, ini gerak sini. So bila bertemu dia akan jadi 2A. Lepas tu dia speed balik lah. Oke, ini yang special dengan gelombang lah, berbanding dengan jisim biasa, objek-objek biasa. So ini dia akan bergabung menjadi 2A. Oke, tetapi kalau satu yang naik, satu yang turun, akhirnya dia memusnah, dia jadi begini kan. Oke, so itu interference. Dwi celayang, dia akan gunakan dua lampu yang koheren. Lambda sama. Koheren maksudnya lambda nya mesti sama, beza fasa mesti sama. So biasanya contoh-contoh kamu akan nampak dia guna apa? Sebab kalau kamu guna dua mentor pun mungkin dia akan berlainan. Biasanya kita akan guna sumber yang sama, lepas tu pisahkan kepada dua. Contohnya dia akan guna satu slit dulu kan,
Untuk pisahkan dia, katakan lampu di sini supaya gelombangnya melalui pembelauan dia akan begini. Lepas tu baru kita akan split lagi kepada 2 kan. Okey, ada formulanya, hanya kan kamu terkeliru tak yang mana A, yang mana lambda, mana X. X-nya antara patternnya kan, gelap dengan gelap kan, cerah dengan cerah. D-nya di sini, I think D agak logik lah, sebab kamu nampak dia kan begini. So semakin besar D, semakin besar X lah kan. Semakin besar D, semakin besar X lah. Tapi A-nya itu di antara di sini, semakin kecil dia akan semakin tersebar. Nanti kita tunjuk muka surat satu lagi, senang. Okey, so kalau lambda dan D, lambda pula dipengaruhi oleh, biasanya kalau dia guna cahaya warna lah kan. Okey, so contohnya kalau situasinya A yang dikurangkan, benda lain akan ditetapkan. Kita tengok formula, kita nampak pemisahan akan bertambah. Manakala kalau D tetap, A tetap, tapi lambdanya yang lebih tinggi. Contohnya merah ke biru ke biru ke merah, biru ke merah ke merah ke biru. Siapa lambda tinggi? Boleh ingat? Siapa lambda tinggi? Merah tinggi ke biru tinggi? Biru, merah. Tak ingat? Okey, tak apa. Nanti kita akan tengok yang macam mana kita hafal benda ini. So kamu tengok muka surat seterusnya. Ini boleh kamu nampak. Sekejap ya. Kamu nampak tak patternnya? A, bila A mengecil, kalau kamu nampak tak garis-garisnya? Kalau kamu tak nampak, kamu cuba kecilkan matamu. Nampak tak garis ini? Kecilkan matamu. Kecilkan matamu. Nampak kan? Kecilkan matamu. Yang ini kamu nampak dah, dia dekat. Begitu. Pening sudah nampak macam patternnya. So kita nampak bila A-nya mengecil di sini kan, A-nya mengecil, nanti X-nya akan membesar. Okey, akan jauh. Kalau dia jauh, dia akan dekat. Okey. Next, gelombang bunyi. Gelombang bunyi dia adalah gelombang membujuk. Kemudian apa special tentang gelombang bunyi? Boleh kamu bezakan kenyaringan dengan kelangsingan? Satu ialah kuat dengan lemah. Maksudnya kamu dengar bunyi itu kuat. Lepas tu kalau lemah panggil apa? Slow saja suaranya. Satu lagi ialah suara perempuan dengan lelaki. Dia tinggi kan? Satu tinggi, satu rendah. Kita mau panggil apa? Bahasa biasa, pitch kah? Ataupun satu ting, satu ting. Yang mana kenyaringan, yang mana kelangsingan? So itu nyaring, itu merujuk kepada tinggi rendah, bukan kuat lemah. Ataupun kelangsingan yang itu. Perkataan mana yang merujuk kepada yang mana satu? Itu masalah bila kita guna term yang kita tak biasa guna dalam bahasa biasa bahkan. Okey, kenyaringan ialah kuat lemah. Bunyi itu kuat ke ataupun lemah. Nah, kamu rasa dia bergantung kepada apa? Amplitude-nya lah kan? Amplitude-nya. Kalau bunyi yang sangat-sangat apa tu? Kalau menghasilkan kenyaringan yang sangat tinggi, kamu tengok speakernya bentuk apa? Speakernya, yang speaker yang besar bah, mereka suka pasang di belakang kereta itu kan. Lepas tu bila ada bunyi kan, kamu nampak dah dia bunyi memang bergerak dengan besar ni. Teng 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 begini kan. Nah, dia bergerak, amplitude-nya kena besar. Itulah, kalau speaker kecil dia tak boleh hasilkan bunyi yang terlalu kuat. Okay. So itu bergantung kepada amplitude lah. Manakala kelangsingan, dia punya pitch bahkan, pitch, dia punya tinggi rendah, dia punya tone-nya. Okay. Ini pula bergantung kepada frekuensi. Okay. Kalau frekuensi tinggi, kamu nak ting begini kan.
Kalau yang rendah itu yang begitu rendahnya. Oke, next. Salah satu kegunaan gelombang bunyi di dalam air ialah sonar kan. Sonar ini kamu hafal kan dia punya formula? Ataupun kamu, kalau kamu lupa pun sekejap saja, you just throw this, kamu faham sudah. Yaitu untuk detect sesuatu ataupun kedalaman dasar laut ataupun sesuatulah di dalam laut, kita hantar gelombang bunyi, lepas tu dia terpantul, lepas tu kita detect. Sebenarnya itu saja kan. So, tapi yang specialnya ialah kamu kena faham, gelombang akan melalui, kalau kita mau kira dia punya jarak lah ataupun kedalaman, gelombang dia turun, lepas tu dia naik balik. Kita tak dapat detect masa dia sampai ke dasar laut. Yang kita dapat detect ialah masa antara dia turun, lepas tu dia sampai balik kepada kita kan. So berhati-hati, dia melalui 2 kali ganda jarak sebelum kembali kepada pengesan. So walaupun V sama dengan S bahagi T, ini sebenarnya formulanya kan, formula untuk hal laju, tapi dia akan jadi V sama dengan, kalau kedalamannya adalah D, dia bukan D per T, tetapi dia sudah turun dan naik, inilah masanya. So berapakah sesaran yang dia nanti kamu kata sesaran kosong lagi kan? Berapakah jumlah dia punya jarak lah yang dia sudah lalui? Dia pergi turun, lepas tu dia naik balik. Adakah masih D? 2 D. Oke, sebenarnya kalau saya pun saya takkan hafal. Saya lukis, saya tahu sudah 2D per T. Sebab saya tahu ada yang juga akan hafal kedalaman jarak adalah susun balik saja lah kan, VT per 2 kan. Tapi dari mana dapat 2 ini? Kalau kamu lupa, kamu mungkin akan lupa VT, mungkin kamu ingat 2 VT kan dan sebagainya. Kalau lupa, kamu lukis saja. Yang ini kita boleh buat, lepas tu kita susun balik. Oke, no problem. Oke, lepas tu gelombang elektromagnet, sebenarnya cahaya hanyalah sejenis, bukan sejenis lah, dia dalam frekuensi yang mata kita boleh nampak. Sebenarnya banyak-banyak jenis gelombang elektromagnet yang kita nampak, kita panggillah dia cahaya nampak lah kan. Tapi itu sebenarnya manusia saja boleh nampak. Kalau binatang lain dia nampak range yang berlainan. Oke, so dia sebenarnya medan elektrik dan dengan medan magnet yang berserenjang lah. Ini kalau kamu ingat ada kaitannya dengan kamu punya elektromagnet, kamu tahu kan, arus boleh menghasilkan magnet kan. Arus bergerak akan menghasilkan magnet, arus yang berubah-ubah menghasilkan magnet berubah-ubah, dan magnet berubah-ubah pula menghasilkan arus. Itu aruhan lah, itulah dia saling-saling elektrik, dia saling mempengaruhi yang medan magnet. So akhirnya dia menjadi gelombang lah. So mempunyai hal laju tetap, yaitu C lah kan, dalam vacuum semuanya mempunyai hal laju yang sama, yaitu hal laju cahaya, hal laju maksimum. Oke, so kalau lambdanya tinggi, berhati-hati ya, di sini C yang tetap. So bila kamu tulis formulanya apa? V equals to F lambda, bermaksud formulanya adalah C sama dengan F lambda. Kalau V pun boleh, tapi pastikan kamu faham C yang tetap dalam case ini. Sebab kita bukan sedang membanding gelombang ini bila dia terbias, kita sedang membanding gelombang-gelombang dengan panjang gelombang yang berlainan. Nampak? Yang tadi bila kita buat pembiasan, pembiasan itu cahaya yang sama masuk ke dalam medium. So itu adalah frekuensinya yang sama. Oke, nah, sekarang kita bukan itu, kita sedang bandingkan gelombang elektromagnet berlainan. Oke, so kalau lambdanya tinggi, bermaksud C-nya tetap, so frekuensinya rendah. So lambda yang tinggi mempunyai frekuensi yang rendah. Dan saya rasa kamu sudah belajar kan topik terakhir itu, tenaga pula bergantung kepada frekuensi. So tenaganya pun rendah. I equals to HFN, kamu dah belajar kan topik terakhir. So lambda kecil pula frekuensinya tinggi. Lalu
kita fikir logik kah? Sebab frekuensi tinggi maksudnya dia pergi atas bawah begini kan. Kalau rendah dia mungkin begini. So sudah tentu kita nampak ini tenaga tinggi, ini tenaga rendah. Oke, so ini tenaga tinggi. Oke. So dia punya range, boleh kamu ingat macam mana susunannya? Yang tengah-tengah itu cahaya nampak. Kalau saya biasanya saya ingat saja yang mana bahaya. Yang tenaga tinggi itu yang bahaya, tenaga rendah itu yang kurang bahaya. Yang mana paling bahaya? Sinar apa? Sinar radioaktif kan? Yang paling bahaya sinar alfa beta gamma kan? Ya, so alfa beta bukan gelombang elektromagnet. Lepas itu yang juga agak bahaya, tapi bolehlah kita guna untuk di perubatan. Beta alfa bukan gelombang elektromagnet. Beta alfa ialah zarah, kan? Beta ialah elektron, alfa ialah fotohelium. So dia ialah zarah. Dalam kes ini kita tak anggap dia gelombang dulu, walaupun dia sebenarnya ada kaitan kan. Ya, sinar X, kan? Agak bahaya juga, tapi bolehlah kita gunakan dalam apa. So bermaksud yang atas sini adalah lambda yang paling kecil, frekuensi paling tinggi, tenaga paling tinggi, kan? Itulah sinar gamma paling bahaya dan kuasa penembusannya tinggi. Sinar X pun agak bahaya. Oke, di cahaya nampak ada dua, di kawannya ada dua. Satu adalah UV, satu infrared. Yang mana bahaya? UV ke infrared? Kalau kita kata cahaya UV ke infrared, yang kita kena lindungi kulit kita. UV ke inframerah? Bahaya ke inframerah? Bukan UV kah? Kan yang bahan-bahan kosmetik bahkan dia selalu melindungi kulit kamu daripada cahaya UV. So maksudnya dia di atas ke di bawah kalau kita susun daripada tenaga di atas? Di atas ke di bawah cahaya nampak? Dia bahaya. Yang bahaya semua di atas kan. So UV lah di atas, inframerah lah di bawah. Inframerah in fact yang kalau kamu buat BBQ kan daripada arang batu kan, itulah inframerah, haba. 5 itu pun inframerah juga. Oke. So bermaksud kalau kamu lupa cahaya biru ke merah, kamu letak bandingkan mau akan nampak sudah. Sebab inframerah bermaksud merah di sini, biru di sini. Bermaksud biru punya lambda adalah lebih rendah berbanding dengan merah. Senang je, kan? Kalau ingat begini, oke. So selepas inframerah banyak lagi lah yang tak kononnya tak membahaya lah. Apa? Yang paling jauh itu yang kita guna untuk hantar gelombang isyarat jauh sekali, itulah gelombang radio. Kamu tahu apa tu gelombang radio? Sebab dulu saya pun terkeliru. Gelombang radio? Gelombang radio adalah benda yang kita dengar dari radio. Betul tak? Bukan, yang kita dengar dari radio itu adalah gelombang bunyi kan. Yang dia hantar gelombang radio, lepas tu gelombang mikro. Ada lagi kah? Itu je kan? Ada lagi kah yang kita tertinggal? Oke kan? Tapi yang ini kita boleh bayangkan bah, sebab kita tahu gelombang radio yang paling tak membahaya, lambdanya jauh sekali, so dia senang dihantar. Frekuensinya rendah, tenaganya rendah lah. Kalau tenaganya tinggi, kita sudah semua mati sudah. Sekeliling kita banyak gelombang radio, banyak gelombang mikro kan, termasuk sekarang kan semua 4G semuanya itu. Oke, tapi tenaganya rendah, so tidak ada masalah. Oke.